Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yang berbahagia saudara pengerusi majlis yang hormat Haji Pemtas hormat Haji Wan Ubaidah hormat Allah di Dewan Undangan Negeri dan Dewan Rakyat yang berbahagia sebesar Dr. Haji Daud yang hormat Dr. Fadli Hadirin hadirat yang saya kasihi sekalian. Saya telah diminta untuk membentangkan kertas yang tajuknya adalah Berat. Sedangkan saya tidak mempunyai kemampuan untuk mengupas seperti yang mungkin diharapkan oleh penganjur. Namun begitu saya ucap terima kasih di atas kepercayaan untuk memberikan saya peluang bercakap atas tajuk ini. Setengah orang berkata kalau kita bercakap tentang Nabi Yusuf Maka kita seakan-akan mengaku kita adalah Nabi Yusuf Jadi saya nak tegaskan bahawa Tiap-tiap Nabi ataupun tokoh yang disebut oleh Al-Quran adalah role model kita Dan kita bila kita, kita bercakap tentang mereka Kita bercakap sebagai menjadikan mereka sebagai role model ataupun ikutan Lakadkan Nabi Yusuf wa ikhwatihi ayatul lisa ilin. Pada kisah Nabi Yusuf dan adik-beradik Baginda terdapat Banyak pelajaran untuk orang-orang yang suka mengkaji Bagi menghuraikan tajuk ini saya secara kasarnya Memasukkan isi-isi dalam tiga ataupun empat kategori utama yang pertama adalah kepribadian kepimpinan Yusuf alaihissalam. Kesejahteraan itu dapat dicapai pada tingkat peribadi, keluarga, masyarakat dan juga negara. Bila ia melibatkan elemen negara, tidak dapat tidak kepribadian kepimpinan negara tersebut adalah salah satu unsur yang penting bagi mewujudkan kesejahteraan. Sebelum kita pergi kepada empat tajuk yang saya sebutkan di atas, izinkan saya memberi pengenalan umum kepada Yusuf AS. Baginda adalah dari keturunan peranakan Palestin berbangsa Bani Israel. Lahir di Palestin, Bani Israel keturunannya, tetapi menjadi Menteri Perbendaraan dia bukan menteri keuangan ya. Dia bukan finance minister tetapi dia adalah khazain al-ard. Dalam uh, istilah di Amerika secretary of treasurer. Di Australia, UK dan Perancis exchanger. Minister of exchanger. Maknanya kuasa menteri perbendaharaan ini adalah bukan sahaja mengenai dengan keuangan tetapi juga mengenai dengan khazanah bumi. Ya. Wang hanya tumbuh ataupun terhasil daripada pengurusan khazanah bumi itu. Baik khazanah bumi yang berada di atas bumi ataupun di bawah bumi. Pengenalan istilah ini oleh Al-Quran adalah memerlukan renungan kita. Mengapa Al-Quran menggunakan portfolio exchanger, portfolio perbendaharaan ini di dalam kisah Yusuf AS. Mengapa tidak digunakan istilah yang lain? Membawa maksud bahawa pengurusan portfolio pengurusan kezanah bumi ini adalah satu perkara yang sangat penting. Dan baginda menjadi menteri perbendaharaan di negara bukan tumpah darah baginda iaitu di Mesir yang sedang bergolak sekarang. Adalah menarik melihat bagaimana baginda diterima dengan begitu baik di negara asing. Sehingga baginda sangat dikasihi. Dari seorang hamba yang dijadikan anak angkat oleh keluarga berpengaruh di Mesir dan kemudian yang dipenjara kerana tuduhan-tuduhan palsu dan kemudian berakhir sebagai Menteri Perbendaharaan. Ia adalah satu pencapaian luar biasa bagi seorang luar yang berasal dari Palestin tetapi kerjanya tumbuh dan berjaya dan cemerlang di Mesir. Pandangan jauh Nabi Yusuf AS dan penyelesaian ekonominya dilihat berguna untuk negara Mesir dan lebih penting dari latar belakang keturunan Yusuf pada pandangan Raja Mesir. Ramai orang menganggap Yusuf adalah raja Mesir. Dalam surah ini kita tidak dapat temui bahawa Yusuf akhirnya menjadi raja. Yang kita temui beliau adalah seorang menteri dan beliau bukan seorang raja Mesir. Wa qala al-maliku tuni bihi astakhlishu li nafsi. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun aminun dan setelah mendengar pengakuan perempuan-perempuan itu, Raja bertitah. Bawalah Yusuf kepada Beta. Beta hendak menjadikan dia orang yang khas untuk Beta bermesyuarat dengannya. Setelah Yusuf dibawa menghadap dan Raja berkata ataupun berbual-bual dengannya, serta mengukur kebijaksanaannya, Raja bertitah kepadanya, Sesungguhnya engkau pada hari ini, wahai Yusuf, seorang yang berpangkat Tinggi, iaitu rapat dengan Sultan dan lagi dipercayai di kalangan kami. Qala ja'alni ala khaza ard inni hafizun alimun. Empat istilah ini makinun aminun hafizun alimun adalah ciri-ciri ciri-ciri hubungan di antara menteri dan raja dan ciri-ciri kepimpinan yang dibawa oleh Yusuf. Nanti kita akan lihat mengapa penggunaan Hafiz lebih dulu didahulukan daripada Alim. Bukan saja dalam ayat ini, bahkan dalam surah Al-Baqarah mengenai hutang piutang. Umpamanya dan ayat-ayat yang lain. Jawapan setengah daripada ulama adalah kerana Hafiz bermakna bukan sahaja kemampuan memelihara, menguruskan, tetapi juga adalah beramanah. Jawapnya adalah kerana amanah adalah ciri yang paling utama sekali bagi seorang pemimpin. Dan ciri amanah ini boleh dimiliki oleh seseorang pemimpin walaupun dia bukan seorang yang beriman. Kerana itu kita boleh lihat setengah pemimpin yang tidak beragama Islam kadang-kadang lebih amanah daripada pemimpin yang beragama Islam saya beri contoh uh, bekas Menteri Keuangan Malaysia Tang Sri uh, apa Cina dulu Tang Sri Siu Sin ya, satu contoh ya bila dia nak dia tak dia adalah seorang menteri yang dikenali bekerja kuat. Satu masa dia nak bercuti. Dia buat surat kepada Tengku Abrahman pada menteri waktu itu. Dia jumpa Tengku Abrahman saya nak cuti dua bulan, siapa nak ditugaskan memangku jawatan saya masa saya bercuti. Tengku kata saya lah, saya berdana menteri. Tuan Tan Siusin tarik balik surat percutian dia. Pasal? Tengku Abah dia kata happy go lucky. Bila Tengku kata dia nak beri pada Tun Razak baru Tun Tan Sri Hussein bercuti. Dalam satu majlis kerajaan di Bangkok pada waktu itu saya tak sebut tokoh yang hadir kerana meraihkan penyelesaian konfrontasi Malaysia Indonesia. Dah selesai semua perjanjian nak meraihkan masa tu budaya pemimpin kita dia minum minuman keras. Si Usin panggil pegawai kepada pemimpin tersebut dia kata siapa nak bayar bil minuman keras ni dia tak masuk dalam bil kerajaan. Menteri ataupun pemimpin berkenaan terpaksa bayar sendiri bil itu. Jadi maknanya dia seorang yang beramanah. Kalau seorang itu beramanah, dia akan mencari ilmu untuk melaksanakan tugas dan amanahnya kalau dia rasa dirinya belum mempunyai ilmu yang sepatutnya. Melalui kolekium, seminar, kursus, berbagai-bagai cara. Berkongsi pendapat, panggil pakar-pakar. Tapi kalau dia knowledgeable, banyak ilmu tetapi tidak beramanah dia akan gunakan ilmu tadi kepakaran tadi kemahiran tadi untuk memecahkan amanah tersebut sebab itu amanah didahulukan daripada ilmu tetapi saya nak beritahu dalam masyarakat 4000 tahun dulu nilai-nilai kelayakan hafizun alimun ini telah pun di diterima oleh masyarakat itu Nilai-nilai kelayakan dan merit didahulukan. Ini asas bagi sebuah masyarakat maju yang ingin mewujudkan kesejahteraan kepada masyarakat. Qalat azrauna sab'a sinin adaban fama hasattum fadaruhu fi sumbulih illa qalilan mimma ta'kulun. Nabi Yusuf mencadangkan pelan ekonomi dalam lingkungan 14 tahun plus-plus meliputi tujuh tahun ekonomi berkembang dengan pengeluaran negara mencapai puncaknya, tujuh tahun ekonomi menguncup dan meleset serta tahun-tahun selepas daripada kemelisitan ekonomi yang saya panggilkan tahun-tahun kemewahan. Ayat yang kita bacakan ini ayat 47. Taqala tazra'una sab'a sinina da'aba. Ini bukan tafsir terhadap mimpi. Ini adalah jalan penyelesaian terhadap perkara yang akan berlaku hasil daripada mimpi. Ya. Mimpinya adalah lembu gemuk. Makan lembu kurus. Ya. Kemudian lembu kurus makan lembu gemuk. Kalau lembu gemuk makan lembu kurus, nazabah. Ya, pasal lembu tu lebih besar. Lembu kurus makan lembu gemuk, itu yang Menteri-menteri raja tak boleh nak tafsirkan Macam mana lembu kurus boleh makan lembu gemuk Itu mimpinya Tetapi yang diberitahu oleh Nabi Yusuf bukan mimpi Yang diberitahu oleh Nabi Yusuf adalah pelan ekonomi Ini satu kehebatan yang diberikan oleh Allah kepada Yusuf AS Dia tidak lagi berbicara tentang apa makna mimpi dia berbicara tentang pelan tindakan kerajaan yang patut diambil. Dia berbicara tentang program-program kerajaan. Dia berbicara tentang hala tuju kerajaan. Apa yang kerajaan kena ambil? Bertindak. Yaitu memobilisasikan rakyat jelata, mengeluarkan bahan makanan yang secukupnya daripada zaman cuaca adalah baik dan sesuai untuk pertanian kerana nanti akan ada masa cuaca berubah yang disebut sekarang sebagai global warming kalau dilihat dari sudut itu maknanya cuaca dunia ini sudah sudah beberapa kali bertukar ganti ada masa kita 3 hari lepas cold creek 17 Celsius masa saya kecil dulu kita panggil padi kuning. Bulan Januari Februari padi kuning masa dulu. Mungkin Datuk Daud ingat ambo kecil-kecil dulu kalau nak mandi musim bulan padi kuning ni pagi kita mandi dulu air telaga tak ada air pipe. Sejuk. Tapi lepas 15 tahun kemudian kita tak rasa sejuk bulan 1, bulan 2. Alhamdulillah rasa balik. Tahun ni. Maknanya kita ingat balik masa kita kecil dulu. Jadi perubahan cuaca adalah sesuatu yang berputar dan ia mesti ada dalam perhitungan dan pertimbangan kerajaan. Don't take for granted kata orang putih. Jangan pandang kecil terhadap perubahan cuaca. Kadar di negeri kita dah 2 tahun tak boleh pamai. Petani Don Salo tak boleh menanam padi 2 tahun berturut-turut kerana air sungai Kelantan tidak mencukupi untuk dipam ke dalam tali air tali air kadar. Bermakna bekalan padi kita, pengeluaran padi kita telah sedikit menurun. Summa ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Kemudian akan datang tujuh tahun yang amat sulit. Ia menyebabkan semua bekalan yang kamu simpan Nasib baik ada simpanan Kalau tak ada saving, tak ada simpanan Langsung Kelaparan Sebagaimana adik-adik abang-abang Nabi Yusuf Terpaksa datang mengemis Di Mesir Kerana bekalan makanan di Palestin telah pun habis Kecuali sedikit Daripada biji gandum yang kamu simpan Suma ya'ti min ba'adidhalika Amun fihi ghathun nas Wa fihi ya'sirun cadangan Nabi Yusuf, fokus Nabi Yusuf ini, dalam ayat 49, tidak ada dalam mimpi raja tak ada dalam mimpi mimpi raja tujuh ekor lembu gemuk, makan tujuh yang kurus, tujuh kurus makan yang gemuk, habis ini adalah ta'wilul ahadis ini adalah tambahan penjelasan Nabi Yusuf terhadap mimpi raja iaitu tahun-tahun selepas tahun kemalesitan, apa akan jadi? Tujuh tahun masa meleset, betul. Tetapi selepas tujuh tahun masa meleset, tidak ada dalam mimpi raja. Ta'wil, kata ulama, adalah daripada Allah. -ha, iaitu kembali kepada pokok. Iaitu sebelum daripada ini, negara Mesir adalah mewah dalam tujuh tahun yang pertama. Selepas habis tujuh tahun kemelesitan, kemewahan itu akan datang semula. Yurah sunnas. Akan ada hujan yang berlebihan. Yuras kata ulama boleh ditafsir sebagai hujan, boleh ditafsir sebagai perlindungan yang kuat. Oleh dalam ayat ini ia lebih sesuai untuk uh, konteks hujan ya. Pelan ekonomi jangka panjang meliputi tiga keadaan ekonomi merupakan pelan ekonomi yang pertama di dunia setakat saya baca. Boleh jadi ada kerajaan lain sebelum daripada itu ada pelan ekonomi jangka panjang. Tetapi setakat saya tahu, ini adalah yang pertama di dunia. Kemelisitan bukan sahaja berlaku di Mesir, malah di negara asal Nabi Yusuf AS serta negara jiran yang lain. Kemelisitan ekonomi ini merupakan kemelisitan serantau, kalaupun tidak satu kemelisitan ekonomi global. Sama seperti cerita Nabi Nuh AS banjir. Ya. Banjir Nabi Nuh AS. Saya kebetulan dapat rezeki pergi ke Kurdistan. Kalau Datuk tak pergi lagi, saya rasa sangat elok ke Kurdistan. Dulu kita baca cerita Nabi Nuh, saya tak faham. Banjir itu tinggi mana? Bila saya pergi ke Kurdistan, baru saya faham. Nabi Nuh berdoa, Rabbi anzilni menzalam mubarakan nu anta khairul menzilin. Mana bumi yang Nabi Nuh doakan, dia mendarat. Minta Allah tempatkan dia di atas bumi yang berkat itu. Bila saya pergi sana, orang itu kata, inilah Erbil yang jadi bandar ibu kota Kurdistan. Sinilah bumi yang didoakan oleh Nabi Muhammad SAW. Satu bumi yang flat, tetapi di sekitarnya sebelahnya adalah bumi yang bergunung ganang. Was tawat alal judiyu. Ramai orang mencari dalam Google mana tempat Nabi Nuh kapal dia landing. Sengah orang kata gunung Ararat. Sengah orang kata situ, sengah orang kata sini. Kita tak perlu berfikir panjang kerana Allah telah katakan Pastawat alal judi. Nabi Nuh kapal dia landing atas gunung Judi. Mana gunung Judi? Oleh kerana masa dulu sempadan moden seperti yang ada sekarang ni adalah berbeza. Maka yang ada dalam kitab, setakat yang saya baca di sebelah uh, selatan daripada Turki. Bila pergi sana baru kita tahu ini gunung Judi. Ya, kalau hadirin Google akan nampak kemuncak dia dengan satu flat, kawasan flat tempat di mana dia macam satu padang. Berapa ketinggian gunung judi? Kalau tak silap saya lebih daripada 3000 meter. Kalau kapal Nabi Nuh nak landing atas gunung judi, dia kena banjir itu lebih daripada 3000 meter. 12000 kaki. Baru kapal tu boleh landing atas tu. Kalau tidak macam mana dia nak landing kalau gunung tu lebih tinggi, airnya lebih rendah. Jadi, maknanya banjir zaman Nabi Nuh ni sampai kepada lebih daripada 3,000 meter. Kalau 3,000 meter bukan sahaja bumi Iraq tenggelam. Bumi tanah Melayu pada masa itu juga mungkin tenggelam. Ya? Yang saya nak sebutkan adalah perubahan cuaca. Dalam perspektif Quran. Atas dasar kemakmuran bersama dan perkongsian penderitaan serantau, penduduk negara jiran ramai yang datang mendapatkan bantuan dari kerajaan Mesir termasuk Abang Nabi Yusuf dari Palestin. Asas perancangan ekonomi Nabi Yusuf nanti kita akan lihat. Hal ini menjadikan Nabi Yusuf terkenal dan disukai oleh penduduk Mesir walaupun mereka, beliau baginda adalah daripada Palestin. Pada waktu kemelesetan seperti ini, lazimnya kumpulan bawah dan terpinggir akan mengalami kesusahan. Tetapi dengan persiapan Nabi Yusuf AS yang rapi, tidak ada penduduk Mesir yang tidak mendapat pembelaan sehingga orang asing dan perantau-perantau juga dapat menikmati bantuan yang diberikan oleh kerajaan Mesir. Ini merupakan satu pertimbangan yang perimbangan yang menarik antara pencapaian ekonomi dan sistem berkebajikan yang menyeluruh. Dalam cerita, saya tak tahu cerita ini sah ataupun tidak, dalam cerita bila Nabi Yusuf dilantik sebagai menteri, dia buat majlis kesyukuran. Kemudian malaikat datang tegur. Kerana majlis kesyukurannya tidak menjemput fakir fukara, fukara masakin. Yang yang semua fakir fukara ni tidak tertinggal, ada yang tertinggal dalam jemputan. Nabi Yusuf buat kali yang kedua. Malaikat tegur lagi. Ada lagi yang tertinggal. Buat kali yang ketiga, ditegur lagi. Lepas tu, Nabi Yusuf naik kuda. Dia berjalan seluruh Mesir. Cari mana lagi orang miskin yang tertinggal dalam list jemputan majlis kesyukuran dia. Jumpa satu makcik dalam kelosong, gelonggong, gelonggong pokok zaitun. Dia tidur dalam pokok zaitun dia, Kalau kita pergi di Timur Tengah Pokok zaitun yang tua-tua ni Besar batang dia, dua tiga pemeluk Makcik ni ada lubang pokok zaitun Dia duduk dalam tu Yang Tuk Guru kata tadi Rumah dia Dia jemput makcik ni Makcik tu kata saya tak ada kena mengena Tak payah jemput saya pun tak apa Saya ni orang kecil Orang miskin, orang bawah Orang tak ada pangkat Yusuf kata tak boleh makcik tolonglah datang majlis saya Saya dah buat 3 empat kali dah tak selesai lagi Ini adalah satu orientasi Membawa pandangan pemimpin terhadap yang terbawah Kadang-kadang orang terbawah ni dia tak reti nak bersuara Dia tak pandai nak isi borang Nak komplain Kerana lemah kedudukan mereka Sampai peringkat mereka tak kerti lagi nak uruskan Apa yang patut mereka lakukan Tetapi jangan kata ia lepas daripada tanggungjawab Pemerintah Jadi kalau Yusuf itu yang dikenali sebagai inna naraka minal muhsinin Walamma balagha asyuddahu ataina hukma wa ilman wa kadzalika najzil muhsinin. Berapa kali perkataan muhsinin itu digunakan. Maka maknanya ciri pemimpin, ciri negara, ciri masyarakat, ciri diri dalam sebuah masyarakat sejahtera Qurani asasnya muhsinin. Muhsin berbuat baik lebih daripada sepatutnya. Mengambil tanggungjawab berkebajikan lebih daripada yang diperlukan, yang diwajibkan. Kalau dalam konteks praktik seperti Omar Al-Khattab. Jangan tunggu orang datang mengadu kepada anda. Andalah yang mencari peluang, mencari orang yang memerlukan tempat untuk mereka mengadu. Satu tugas yang berat satu tugas yang berat. Ya. Kalau terlalu ramai orang datang mengadu kepada kita, kadang-kadang kita naik serabut. Ya. Kalau orang tak datang mengadu kepada kita, kita naik syak. Tapi Umar dia tukarkan. Orang tak datang mengadu kepada dia, problem. Dia cari orang dan satu makcik kutuk di atas tangga. Amirul Mukminin tak tahu apa kerja dia. Aku susah dia tak pernah tanya aku. Allah laknat Amirul Mukminin. Umar di atas tangga. Dan Umar menangis teresak-esak. Oleh kerana perubahan karakter Umar daripada zaman Nabi SAW yang tegas dan keras. Kalau ada masalah, Umar keluar pedang dia. Nabi pegang bau dia. Simpan rumah, simpan. Belum masa lagi. Keluar pedang. Krrr. Tapi bila dia dah jadi khalifah Amirul Muminin nombor satu dalam wilayah Islam. Dialah yang paling banyak menangis. Menangis di atas tangga makcik tu. Makcik tanya, pasal apa? Kau menangis aku marah rumah, aku menangis. Makcik, ambar lah rumah tu. Maaflah lah ambar makcik. Sahabat tanya rumah, Kenapa zaman Nabi dulu kamu tak pernah menangis? Tapi masa kamu jadi number one, kamu paling banyak menangis. Kamu yang paling lembut sekali. Bumah menjawab, pada masa Nabi ada, aku tahu dia akan mengawasi aku. Tetapi Nabi sudah tidak ada, akulah bapa bagi seluruh umat ini. Baik. Hari ini kita membaca pelbagai teori pengurusan dan ekonomi seperti tambah nilai, value added. Penciptaan nilai, value creation. Penciptaan kekayaan, wealth creation. Pembaziran sifar, pem pengagihan kekayaan yang adil. Sistem sosial yang saksama, penjimatan sumber, simpanan sumber untuk mengelakkan kepupusan bagi jaminan masa depan. Pembangunan berterusan sustainable growth dan lain-lain Semua ini wujud dalam Yusufonomik Saya panggilkan dia sebagai Yusufonomik Kalau di Amerika ada Regonomik Kita sebenarnya sudah ada Model Yusufonomik Hari ini terlalu singkat Untuk kita bincang Sepenuhnya Yusufonomik Tetapi saya perkenalkan buat permulaan Yusufonomik Ekonomi Yusuf Air ditakung dan lebihan air disimpan Limpahan air kita terlalu banyak di musim tengkujuh dan kita tak cukup air di musim kemarau. Pengeluaran dioptimumkan dengan pelbagai insentif negara mengikut kekuatan ekonomi yang wujud di Mesir pada waktu itu. Terutama pengeluaran makanan. Pada waktu negara lain menghadapi ancaman kebeluran kerana bencana alam yang merosakkan, negara Mesir telah mempunyai sistem food security yang berkesan untuk selama tujuh tahun masa kemelisitan. Bernas Mesir tidak pernah terjual kepada monopoli kroni seperti di Malaysia. Ah, uh, tu ringkah ya lah. Nak panjang semula pula. Eh? Tanggungjawab menyediakan prasarana penyimpanan bagi food security tidak diserahkan kepada swasta. Tetapi dilaksanakan sendiri oleh negara. Jika unsur monopoli hendak dianalisis di sini, monopoli itu diuruskan oleh negara untuk mengelakkan penindasan dan jurang ekonomi melalui manipulasi kuasa monopoli oleh syarikat berorientasikan keuntungan semata-mata. Kenapa harga kangkung lebih murah? Kenapa harga beras begitu mahal? Harga uh, gula begitu mahal? Selepas saya tak ada tugas dalam kerajaan, saya ada peluang berjalan jumpa kawan-kawan seluruh bahagian dunia. Di Karnataka India dekat dengan kita. Dia tawarkan kepada kita 1.5 juta metrik tan gula tiap tahun. Lebihan gula di Karnataka. Tapi kenapa di Malaysia mahal? Kerana monopoli. Monopoli ada sabit dengan kroni, syarikat-syarikat kroni. Kenapa kangkung murah harga dia? Kerana belum masuk dalam monopoli. Syarikat-syarikat swasta. Kalau esok amn tubuh perbadanan kangkung negara, habis kita. Tu nak suruh mudah faham ya. Jika konsep sifar pembaziran sumber hendak kita luaskan, ia terpakai dalam banyak segi. Jika punca kemalangan jalan raya adalah kerana jalan yang sempit sehingga pemandu terpaksa mengambil risiko memotong lori kiri kanan sehingga meragut nyawa, maka kita telah membazirkan sumber tenaga insan kita. Cuba ambil statistik. Lebuh raya uh, jalan raya daripada Kelantan sampai ke Kuala Lumpur. Berapa jumlah kemalangan yang telah berlaku? Penyelesaiannya ialah membina jalan yang lebih lebar menghubungkan seluruh negara. Jika kita lihat pengeluaran pertanian kita masih berada di takuk lama. Kini era persaingan lebih sengit dengan adanya WTO dan AFTA. Katakan kita meningkatkan pengeluaran kita dengan sistem pertanian organik mungkin pertanian kita akan menjadi lebih kaya dan harga keluaran organik yang lebih tinggi. Hari ini pasaran organik dunia dianggarkan bernilai berbilion ringgit. Lihat nelayan kita di luar musim pilihan raya, mereka sukar mendapatkan bantuan bot atau input yang lain. Bot mereka masih berstatus kolek dan sampan. Ketika negara bersiap untuk menaja kereta lumba F1 yang akan menelan belanja berbilion ringgit, sumber laut kita belum mampu menjanakan kekayaan seperti industri perikanan Jepun. Laut kita sama seperti bendang kita masih di bawah tahap optimum. Kalau kita pergi ke banyak tempat dalam dunia ni, kita akan lihat ada beberapa jenis restoran. Satu restoran Thai. Dia tak kata dia dia betul-betul cakap Thai restoran. Kemudian kita akan lihat Japanese restoran. Saya belum lihat adanya restoran Malaysia. Ya, Indonesia ada. Indonesia dia ada restoran masakan Padang. Pak kita pun gaya mulut ada. Tengah hari ini kita pergi makan apa? Osman Larin. Hoover. Ini adalah masakan Padang. Dia tulis atas tu masakan Padang. Jepun dia mengosahkan ikan ni sampai ke peringkat kalau dia tangkap di laut India terus dibawa dengan kapal terbang pergi lelong di Tokyo ya tapi kita belum lagi mengusahakan laut kita dalam al-Quran ada beberapa ayat lahmantaria lahmantaria hasil daripada laut tak masuk lagi lulu tak masuk lagi marjan tentang fresh food sahaja daripada laut Quran kata lahmantaria yang belum kita usahakan sepenuhnya daripada laut kita dan dalam kes ini Laut kita diceroboh oleh nelayan-nelayan asing dan sampai hari ini belum ada tindakan yang sempurna. Sekali dia kokok, dia kokok habis. Sekali dengan cucu kepada, cicik kepada, sutung kecik baru tumbuh. Baru tumbuh, halah kecik sutung. Ni kau rendah. Sutung kecil, cicik kepada. Kau hap. besar tak apa lah. Kau tut pun kecil juga. <laughs> Baik kepribadian kepimpinan. Kita bermula dengan menganalisis ciri kepribadian Nabi Yusuf AS dan konteks kepimpinan. Keimanan yang kental. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim sampai akhirnya. Ya sahibi sin arba'a'arba'bum mutafarrikuna khairun amillah al-wahidul qahhar. Ini tuan-tuan boleh baca sendiri. Saya baca yang terakhir yang di itu tidak berputus asa. Sentiasa bergantung kepada Allah dengan cara berdoa, bermunajat seperti yang tu guru sebut tadi. Kiam dan di antara doa Nabi Yusuf yang masyhur, Rabbi qad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wil ta al ahadis fa taras samaawati wal ard anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wal ah wa -ah, walhikni -ah, wal -ah, wal bis salihin. Doa yang terakhir itu adalah objektif kita sebagai pejuang sebagai muslim sebagai pengikut, sebagai pemimpin. Iaitu kita nak mati sebagai orang Islam. Kemudian disenaraikan sebagai orang yang salih. Apa ciri salih? Ciri salih di belakang tu ada sikit, saya tak sempat nak siapkan. Tapi saya kemukakan sekarang. Iaitu antaranya mustagfirin. Mereka banyak beristighfar. Dan kalau kita baca tentang kelebihan istighfar satu hadis Nabi SAW Kalau dalam masyarakat tu ada orang yang beristighfar Bala nak turun Tuhan tangguhkan Padahal masyarakat sekeliling tu Tak beristighfar 4-5 orang beristighfar Boleh tangguhkan bala bagi satu masyarakat Jadi kalau kita kata masyarakat sejahtera Ialah masyarakat di mana Di dalamnya ada orang yang beristighfar Suami isteri bergaduh Isteri dia malah masak nasi kerana dia marah apa-apa benda. Cuba suami istighfar. Tak dan 70 kali, masak balik nasi. Kalau tak percaya, cuba. Kerana satu daripada kelebihan istighfar, merapatkan hubungan suami isteri. Kita bercakap tentang masyarakat sejahtera. Jadi istighfar kunci kesejahteraan. Dan istighfar itu sifat bagi orang salih itu masyarakat dalam Quran uh, apa, beristighfar pada masa sahur itu satu daripada waktu kita orang mukmin beristighfar iaitu pada sebelum daripada subuh jadi istighfar boleh menolak bala dalam kisah Nabi Nuh AS boleh menambahkan penduduk zuriat boleh membuka pintu rezeki langit dan bumi jadi kunci kita untuk mewujudkan masyarakat sejahtera adalah beristighfar. Tinggal lagi royalti kita belum bayar. Maknanya kita belum cukup istighfar. Rasa ambil Kalau cukup istighfar, pokok -pok kita ni buat satu majlis beristighfar. Minta-minta dah. Samir-samir dah. Berunding-berunding dah. Kecik kira-kecik kira dah. Tak boleh lagi lagu mana kita buat majlis sekali beristighfar. Insya-Allah boleh jadi realiti kita tak lama mari. Tidak pernah berputus asa daripada rahmat Allah. Ini penting. Penting bagi orang yang pernah merasai detik-detik dan laluan yang sempit. Bagi orang yang tak pernah rasa laluan yang sempit, dia tak ada masalah. Tapi bagi orang yang rasa dah dunia ni dah gelap dah, Ya ban ya bani yazhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa tayasu min rauhalla. Rih banyak makna dalam Quran. Rih angin. Rih kekuatan. Rih bau. Jangan sama sekali berputus asa daripada tiupan angin yang kecil yang lembut sekalipun daripada Rahmat Allah Jadi Ini perlu bagi pemimpin Kalau pemimpin ni mudah putus asa Mudah gelap mata Mudah rasa goyang Berfikiran positif Ini juga penting Antara keperbiadaan Nabi Yusuf adalah keupayaan baginda menukar keadaan negatif menjadi positif. Tragedi menjadi strategi. Pada masa dia dicampak oleh abang dia dalam telaga. Abang dia ni nakal. Sembilan orang campak seorang. Tapi mula-mula memang nak bunuh, kemudian nak campak, kemudian falamma zahabu bihi fa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubb ain yaj'aluhu fi ghyabati al yang sebenar berlaku bukan campak jangan kata di campak itu salah kita telah berlaku uh, akhlak yang uh, tidak baik kepada kekanda nabi Yusuf walaupun satu segi kita melihat abang ni nakal segi yang lain dia adalah anak kepada nabi Yaqub alaihi salam akhlak kita dengan anak para nabi sallallahu alaihi wasallam hendaklah dijaga jadi ayyaj'aluhu fi ghayabah. Yang sebenar berlaku walaupun mereka asalnya nak menjatuhkan campakkan Nabi Yusuf alaihi salam sampai mati, yang sebenar berlaku mereka hanya menurunkan Yusuf ke dalam dasar telaga itu. Tetapi mereka ini nakal, mereka ambil baju, kamis, kamis Baju Nabi Yusuf diambil. Hari ini saya rasa bagi pihak Nabi Yusuf saya rasa agak mempanggil uh, duka cinta. Wajau ala kami bidamin kezib. Baju abdik dia ni dia buang kerana nak dijadikan bahan bukti kepada ayah mereka. Ah ini tang ni saya rasa rasa gayak sedikit ya. Bagaimana abang ni dah lah letak adik dia seorang-seorang dalam telaga tu. Baju adik dia tu bawa balik lagi tinggal seluar lah saja. Ya. Sialah adik tu sejuk malam 17 Celsius. Tetapi apa kata Nabi Yusuf dalam dalam telaga tersebut? Dia tidak pernah mengatakan Ayo, ayo Apa apa dia tak laung. Yang ada qad ta'lamu ta hali la yakhfa 'alaika shay'un min amri. Engkau ya Allah tahu keadaan saya. Saya tak perlu minta apa-apa. Nak minta apa saya? Tuhan tahu keadaan saya. Qad ta'lamu ta hali la yakhfa 'alaika shay'un min amri. Tidak ada apa yang tersembunyi, terselindung daripada pengetahuan Allah tentang keadaan saya. Jadi dia tak minta nak keluar telaga, nak balik rumah, nak makan, ni eh? tak ada. Dalam hadis yang disebut dalam buku, sebanyak-banyak buku saya jumpa satu je. Dalam Al-Aurat, apa lupa buku tu. Ini disebut, Jibril ajar kepada Yusuf AS. Jadi dia mendapat kekuatan. Pada satu segi orang melihat ini satu tragedi Tetapi segi lain Yusuf Ini satu strategi Ini bukan satu tragedi Ini strategi Pembuangan menjadi rehlah Dia akhirnya dijual ha? Dijual Apa lupa ayat um. Coba ingat Ayat Nabi Yusuf kena jual dia dijual ya dengan harga yang murah madudan ma kemudian dia rasa dia duduk dalam istana raja istana menteri sebenarnya bukan raja raja duduk istana lain ini istana menteri al-aziz duduk dalam istana al-aziz dia rasa lebih lebih baik daripada duduk dalam khemah di Palestin perpisahan yang begitu lama setengah orang kata 40 tahun ya 40 tahun daripada zaman kecil 10 tahun uh, umur Nabi Yusuf saya buat kajian kalau lain masa saudara-saudara nak tanya insya-Allah boleh orang setengah kata 17 tahun 18 tahun tak ada ayat yang digunakan oleh al-Quran adalah gulam ya budak umur 10 hingga 12 tahun dia dah jadi 4 50 tahun kemudian 40 tahun kemudian baru boleh jumpa dengan ayahenda mereka perpisahan yang sangat lama tetapi bila jumpa lamanya perpisahan itu menyebabkan rasa meiman perjumpaan itu lebih besar lagi. Jadi positif, dia bukan satu negatif. Penjara menjadi medan amal, dia berdakwah dalam penjara. Kata kata yang kesat abang dia pada nanti bila abang dia ni bila Nabi Yusuf pegang Bunyamin, kerana dia rindu sangat Bunyamin adik bongsu dia, dia dua beradik dua ni. Nanti dalam cerita lain kita akan tengok bagaimana kehebatan Quran tentang astronomi. Saintis hari ini kata planet asalnya sembilan. Sekarang turun jadi lapan. Kerana Pluto tidak lagi dikelaskan sebagai planet yang sebenar. Tetapi diistilahkan sebagai dwarf planet. Kawakib. Dwarf planet. Ya. D-W-A-R-F. Dwarf planet. Ada empat dwarf. Ada tiga dwarf planet dalam sistem matahari. Ada lapan planet yang sebenar. Tapi dalam kes Nabi Yusuf kita boleh lihat makin astronomi buat kata macam tu dia makin dekat dengan pengertian Quran kerana Yusuf ibu dia adalah adik kepada mak tiri dia yang juga mak saudara dia. Boleh faham? Satu daripada ibu tiri dia adalah akak kepada Nabi mak Nabi Yusuf. Jadi masa tu syariah mengizinkan kahwin dengan adik-beradik pada satu masa. Jadi yang adik pun Nabi Yaakob kahwin, yang kakak pun Nabi Yaakob kahwin. Dapat anak dengan kakak, dapat anak dengan adik. Yang adik yang ni dapat dua orang anak, Yusuf dengan Bunyamin. Jadi Bunyamin dengan Yusuf very close. Sangat rapat. Jadi bila dia jumpa adik dia ni, dia tak nak bagi bagi balik dah. Dia pegang adik dia dengan satu helah. Iaitu helah diizinkan. Helah untuk tujuan baik diizinkan. Dia letak cetong dalam tu, dia pegang yak, Bunyamin, waktu bi abada. Jadi um, <coughs> pada masa tu bila Bunyamin ditahan kerana kononnya mencuri cetong raja, buat buat suka beras tadi, gandum tadi, abang dia kata tak apalah. Bunyamin curi pun kerana abang Bunyamin mula Yusuf mula mereka ke curi juga. Kemarin boleh dah beras sekota dah. Mari hari ni nak beras sekota pula. Depan right, depan menteri Mesir ni dia tak tahu Yusuf tu adik dia. Dia kata ke Yusuf, dia kata adik dia curi ni tak apa pasal gemuluh habis dia mula kaki curi juga. Kalau kita jadi Yusuf. Kalau hamba lah orang lain saya tak tahu. Nah, tak napa pun tak wui dalam berahnya. Balik saja. Tapi nya tu ai pula berah. Fa Nabi Yusuf pegang. Tak ada dia ni siapa dalam hati. Kalau ha, kalau terbit sekali-sekala tu hak terlebih lah, lah tapi dia sipel dalam hati sipel sipel dalam hati dia kesempitan ekonomi permusuhan menjadi kemaafan kesempitan ekonomi menjadi peluang ekonomi yang baru cerita dia macam ni kalau dalam tafsir kita akan lebih jelas uh, dalam ayat ni saudara akan boleh baca Saya petik beberapa ayat Di mana Abang Nabi Yusuf ni dia nak mari ambil berah gandum dia tidak boleh ambil free. Dia kena bawa barang-barang tak pakar daripada Palestin. Dalam istilah Quran ada di sini. Barang-barang tak pakar tu, nak bagi pakar tak ada, kapung lagi, musim kemarau lagi. Jadi bahawa ada barang, barang tak ada value. Barang, -barang tak pakar. Kalau pak kita ni macam lalai, tak pakai kerja. Rupuk tak pakai kerja. Daun keduduk, tak pakai kerja. Dah orang dia lagi. Tak pakai kerja macam eh, pokok -pok kita ni. Kalau tu yang buat ni tak pakai kerja habis pokok kita. Itu kerana perspektif kita. Perspektif kita. Kita anggap benda tak pakai kerja belakang. Padahal semua tu sangat berharga. Amba ah, pergi di Sarawak. Lalai tu dia buat obat. Dia jual di kedai-kedai supermarket. Tapi adalah resipi dia tu. Lalai saja capur mengelai dan lain-lain. Baik. Jadi, Abang Nabi Yusuf dan orang lain nak dapat bantuan daripada Raja Mesir, dia kena bawa bahan-bahan yang tidak berguna daripada negara mereka. Bahan yang tidak berguna ni dalam tafsir diolah semula menjadi pengeluaran industri baru. Nak menanya tak boleh. Kemarang. Dia ambil daun lalai, ambil daun untuk pakar ni, buat buat bagai baik, buat bagai semula untuk dipasarkan balik. Ini orang panggil tersembunyi dalam ekonomi Yusuf. Tetapi kalau kita kupas balik, Inilah salah satu daripada perkara yang dilakukan oleh Yusuf Alaihissalam. Dia buka kupu bagai tak pakar tu Boh, setan bunda Orang yang tak ada kerja di, di kebun tadi Mari dia buat kerja balik Handicraft kau buka benda daripada bagai tak pakar tadi Lebih memandang kehadapan dan melupakan perkhianatan dan penganiayaan Babak-babak sedih dan penuh tragedi kemudiannya berakhir dengan happy ending bagi semua yang terlibat Happy ending ni panjang cerita dia ya. Hari ni kita tak ada masa Kesabaran yang tinggi lagi lengkap Baik, yang ni saya nak ambil peluang kupas Kesabaran Nabi Yusuf ni ada empat jenis kesabaran Empat tingkat kesabaran Kesabaran mula-mula sekali kita ni Bila orang yang buat jahat kita Kita tak ada pilihan Jadi kalau kita sabar pun, nak sabarlah Bila abai dia buh dalam telaga buruk Dia nak kata apa? Sabarlah nak tepik pun tak ada guna juga. Sabar tu adalah so kesabaran yang tidak ada pilihan. Jadi comel tapi tidaklah soho sangat kerana memang tak ada pilihan memang kena sabar. Tetapi bila dia digoda oleh Zalikah Kalau kita baca dalam Quran tu sangat indah cara Allah mendeskripsikan godaan tu. Wa ghalqatil abwaab wa qalat haytalak Lepas dia goda, dia buat masuk dalam bilik, dia koci habis. Al abwab, semua pintu dan jendela ghalla. Dua kali koci. Koci sekali. Cek-cek pula, koci sekali lagi. Maknanya dari segi keselamatan boleh buat kerja dah. Kerana tak ada siapa tahu. Koci semati dah. Gak nak koci sebut istana raja ni, istana menteri ni. Oh banyak lah. Tapi wa ghalla katil abwab. Wa qalat haytalak ni orang Tino lah lebih faham tafsir ni lagu mana dia buat pada hujatan suruh hujatan ni dengan bau wangi dia dengan pakaian dia dengan gapo dia dengan bahasa dia dengan gapo masa ni Nabi Yusuf ada pilihan dia nak sabar tolak maksiat pun boleh dia nak tidur dengan zalikah pun boleh jadi kesabaran menolak maksiat atas pilihan sendiri kesabaran yang lebih tinggi daripada kesabaran yang pertama. Kemudian bila dia nak dipenjarakan, ni dipanggil kesabaran atas ketaatan. Kata Kerana taat dia, siapa dia kena kena jina. Dia sabar. Kesabaran tingkat yang ketiga. Tapi bila dia jadi raja, jadi menteri, abang dia mari kata benda yang pedih hati dia. Masa tu dia sabar atas nikmat dia sebagai menteri tadi. Kesabaran masa dia berkuasa, dia ada pilihan. Kesabaran saudara-saudara esko ke okay, ayat masa saudara ada kuasa ni. Saudara diminta bersabar. Sebagaimana kesabaran Nabi Yusuf AS. Ini kesabaran yang lebih tinggi lagi. Jadi Yusuf mengajar kita, pak jenis sabar. Sabar masa tak ada kuasa, sabar masa ada kuasa. bukan mau kata Yusuf <laughs> dalam buku ni qalu in yasrik faqad saraka aqul lahu min qabl ni ayat dia fasarraha yusuf fi nafsihi wa lam lahum mereka iaitu abang-abang Nabi Yusuf berkata tanpa mereka sedari kalau Bunyamin mencuri tidaklah pelik kerana sesungguhnya abang kandungnya dulu iaitu Yusuf juga pernah mencuri. Cerita dia lagu ni Cerita Nabi Yusuf mencuri ni Nabi Yusuf ni pada kecil lagi Orang sayang ke dia Tapi bila orang sayang ke dia Jadi masalah pada dia Ah, oh, ni pelik Dalam Quran pelik Bila orang sayang itu satu masalah Kalau orang pakai beci Tak ada masalah Jadi sayang dia ni Mok sedara dia sayang sangat Nabi Yusuf Dia ambil jadi anak angkat Nabi Yaakob minta balik Tak boleh bawa balik semua Sekali Nabi Akut girilah rumah uh, Muhammad, kakak dia ni ambil Yusuf hok balik. Lepas tu mok saudara dia ni boh satu barang apa nama ni wasiat ni pusaka Nabi Nabi Ishaq. Dalam undang-undang Mesir ada undang-undang situ masa tu kalau ada barang saka diambil, orang hok angarik barang tu jadi hak kepada tua milik pusaka tersebut. Jadi saka tu Nabi Ishaq bui pada kakak Nabi Yaakob ataupun adik Nabi Yaakob Mak saudara Nabi Yusuf Dia selit dalam baju Nabi Yusuf Lepas tu cek-cek ada Kena atas balik Yusuf ni Jadi hok mak saudara dia Jadi bahaya Bila orang saya kita ni Kena innalillah kuat sikit Pasal <laughs> banyak uji yang akan mari bila orang saya Jadi sepanjang kisah Yusuf ni Bila orang saya masalah Zalikah saya dia Semula kalau muslimat saja panggil Amba boleh kupas Tingkat kecintaan Zalikah ni Tingkat mana? Semula Hari ni tak ada ya? Jadi Quran aja kita Cinta ni pun ada tingkat dia Sampai dua tiga belah tingkat Tak ada dalam peradaban Orang okay, putih Peradaban barat yang boleh menghuraikan Cinta ni seperti Al-Quran huraikan Baik Zalika saya sangat Masuk jay dia Ayuh saya sangat Nyutuh kabar dia Bahaya Jadi uh, Berilmu dan muhsinin ya, Saya telah kupas tadi Beramanah dan keterampilan Saya telah kupas Kepimpinan melalui idea Leadership by ideas Kalau kita pergi kedai buku, ada buku leadership by ideas kepimpinan melalui idea sebenarnya semua nabi-nabi adalah membawa formula dan membawa pembaharuan idea-idea idea. Nabi Nuh menjadi pencipta pengangkutan air yang pertama sebelum kita kena kapal ini Bahtera Nuh telah pun wujud dan Bahtera Nuh adalah mesra hidupan biar Nabi Khidir AS dalam surah Al-Kahfi menyelamatkan harta milik rakyat yang miskin dari terkaman raja yang suka merampas harta rakyatnya sendiri dengan helah tebukan kapal supaya kelihatan rosak. Dan kemudian Nabi Khidir juga membangunkan rumah untuk melindungi anak yatim tanpa sebarang upah. Zulkarnain dalam surah Kahfi juga membina tembok keselamatan yang kokoh. Membawa temadun kepada masyarakat yang tertinggal dan menetapkan keluhuran undang-undang. Nabi Daud memperkenalkan teknik perang menghadapi Musa. Nabi Ibrahim AS membangunkan Kaabah. Nabi, Nabi Sulaiman AS dengan sistem pengurusan teknologi maklumat yang sistematik. Jaringan intelijen atau risikan yang canggih. Disiplin organisasi yang menjadi contoh. Susunan ketenteraan yang rapi. Kepandaian pelbagai bahasa. Kemajuan teknologi udara. Pembinaan pembangunan yang rancak dan lain-lain. Nabi Musa AS adalah pejuang pembebasan perhambaan dan penindasan dan seterusnya. Bagi Nabi Yusuf, di antara ciri utama baginda adalah idea-idea penyelesaian yang mudah tetapi berkesan. Simple solution. Idea penyimpanan sumber, khususnya pengeluaran pertanian. Kenapa ditangkai? Fama hasattum fazaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Kenapa kena simpan ditangkai? Kenapa tak dibuh dalam guni? Kerana zat bijiran tadi lebih tahan lama air di dalam biji itu tersebut menjadi lebih kering sehingga dia tidak berkulat dan reput tetapi zatnya kekal sehingga mampu tumbuh walaupun disimpan lebih daripada tujuh tahun. Ini kajian yang telah dibuat oleh seorang pakar di Morocco, saya tak sebut namanya di sini. Idea tambah nilai. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal aziz massana wa ahlana dhur wa ji'na bi bidah muzjah. Baik. Kata-kata bi bidah muzjatin Wahai Datuk Menteri kami dan keluarga kami telah menderita kesusahan kerana kemarau dan kami datang dengan membawa barang-barang yang kurang baik dan tidak berharga seperti yang telah saya sebutkan tadi untuk menjadi tukaran bagi benda-benda makanan di negeri ini sempurnakanlah sukatan bekalan makanan kami dan mendermalah kepada kami sesungguhnya yang Allah membalas dengan baik pandai juga dia kata dia camping gajah tu subih buah dia tu dia puji pula Yusuf itu Idea keselamatan makanan. Oh, kita tak ada masa nak kupas pada hari ini. Idea butter trade. Ya, yeah. falam fatahu mata wajadu bi bebedak atau meredat ilaim. Tatkala abang-abang Nabi Yusuf sampai balik berjumpa dengan bapanya, bapa mereka sambil membuka barang-barang mereka, mereka menemukan kembali barang-barang penukaran mereka dikembalikan kepada mereka tanpa diambil oleh Yusuf. Jadi ini adalah satu ekonomi butter trade selain daripada ekonomi perdagangan dengan menggunakan mata wang dirham dan lain-lain idea pelan ekonomi jangka panjang seperti yang telah kita kupas berkebajikan dan prihatin antara berkebajikan dia adalah uh, seperti ayat-ayat yang telah saya bacakan tadi yang yang saya sebutkan di sini turun ke lapangan ya tabawwa'u minha haitsu yasha di antara contoh Nabi Yusuf turun ke lapangan ayat ini kemudian ayat pada masa abang Nabi Yusuf lagi Nabi Yusuf sendiri yang menyukat pembahagian makanan tersebut yang menunjukkan Yusuf turun sendiri di lapangan. Ayat ini menunjukkan Nabi Yusuf AS sebagai pemerintah tidak hanya bertugas dari bilik pejabatnya. Baginda pusing keliling seluruh negara merinjau lapangan dan merasai denyut nadi rakyat. Ini sekali lagi petunjuk kepimpinan yang agung. Walamma jahazahum bijahazihim. Dan terkala Nabi Yusuf AS menyiapkan untuk mereka bahan makanannya dasar aturan dan piawai negara dan ukuran sejahteraan, saya berpendapat kepimpinan yang baik sahaja tanpa sistem masyarakat dan negeri tersebut tidak akan menjamin kesejahteraan masyarakat islam sentiasa membawa sistem dan juga uh, nilai kepimpinan orang yang memimpin masyarakat tersebut bagi pengkaji modern kualiti hidup merangkumi sembilan komponen, keadaan persekitaran, kesihatan, perumahan, jenayah, pengangkutan, rekreasi, kesenian, ekonomi, pendidikan. Tetapi dalam pengamatan saya, Al-Quran dia tambah lagi perkara-perkara prasyarat bagi sejahtera masyarakat. Seperti rule of law, kedaulatan undang-undang dan keluhuran undang-undang dan keadilan. Raja tidak menghukum sebelum memeriksa ya sahibai sijin amma ahadukuma fayaski rabbahu khamra wa amal akhar fayuslabu fatakul tair min rasih kudial amr allazi fi tastabtiya dua orang yang masuk penjara sekali dengan Nabi Yusuf pasal apa dia masuk penjara kerana raja tak sedih hukum lagi dia penyiasatan sedang berjalan tak sedih dia lari duduk dalam jail bukan kerana dihukum tunggu selesai siasatan kerana ada berlaku keracunan dalam makanan raja tak tahu siapa bubuh. Hok jom buat roti bubuh ke, hok jom buat air bubuh. Raja ambil dua-dua bubuh dalam je. Siasat dulu. Hok pun siasat. Lepas siasat, so. Hok bubuh racun dalam makanan raja ni, hok jom buat air. Lalu dia dihukum bunuh. Hok buat makanan kerana dia tak bersalah, masuk ke je lah dalam istana raja. Tak naik pakat tapi duduk jadi tukang ma masuk dalam istana. Ya. Itu kisah dia. Ya? Jadi raja uh, sistem beraja di Mesir pada masa itu telah mengamalkan uh, penyiasatan yang yang saksama. Kemudian bila Nabi Yusuf nak dibawa keluar dari, dari penjara, Nabi Yusuf minta diadakan surahan jaya di Raja. Menyiasat kih dia dulu. Siapa betul? Dia nak kenak ke Zalikha ke? Ke orang lain buat kenak ke dia? Siasat-siasat, Raja pun panggil. Panggil balik. Zalikha panggil balik isteri-isteri menteri. Akhirnya pakat ngakulah Yusuf ni tidak bersalah. Jadi maknanya ada rule of law. Ada penyiasatan yang sama, ada penelitian keadilan yang mantap. Dan negara yang sejahtera tidak dapat lari dari memiliki sistem keadilan yang mantap dan keluaran undang-undang tanpa memilih bulu. Nabi SAW bersabda yang antara lain bermaksud rosaknya umat sebelum kamu adalah apabila orang-orang besar di kalangan mereka melakukan jenayah, mereka dilepaskan. Sayyidina Umar ketika ditemui tidur bawah pokok oleh seorang tetamu asing Adalta fa'amanta. Engkau berlaku adil, engkau merasa aman. Mengutamakan merit dan kelayakan. Saya telah kupaskan tadi. Ingat pada yang terbawah saya telah kupaskan. Kemakmuran serantau lebih kurang saya telah kupaskan. Kupaskan food security lebih kurang. Perancangan ekonomi negara dan peranan negara telah saya kupas. Nilai akhlak dalam ekonomi keselamatan rakyat. Ini mustahab. Tanpa rasa selamat, rakyat tidak akan sejahtera. Jadi, keselamatan daripada jenayah, daripada pemimpin yang korab, daripada uh, ancaman sosial yang lain adalah satu perkara yang mustahak. Kehidupan bandar dan kampung. Ini gambar orang tak perasan ya. Wajah abikum minal badu min ba'di an annazara syaitan baini wa baina ikhwati. Dan ketika membawa ayah anda dan kanda dan ketika Allah membawa ayah anda dan kanda keluar daripada dusun di padang pasir yang diistilahkan sebagai kehidupan al-badwi kepada kehidupan bandar. Ya. Jadi kampung baik. Tetapi kampung mesti ada ciri bandar. Saya baru melawat satu dua tempat. Kampung. Tapi jalan dia baik. Kampung kita Masya Allah. Nak lagu mana? Bukan nak salah siapa-siapa tapi nak, nak tolong mikir, nak pakai mikir. Nak masuk tu Allah pohon pohon kabu lagi, pohon akar lagi. Pas rumahnya pagar, ipik pagar. Jamin dulu tak apalah jalan tu orang lalu dengan kubah saja. Buat lalu kubah lah ni kereta besar-besar nak lalu. Jalan kita tak boleh nak plan. Kapung orang lain masya-Allah jalan tu ada ciri bandar. Bukan mesti jadi bandar. Ciri bandar tu mesti jadi kita tak cukup masa hari ini, ciri bandar tu sebenarnya saya telah senaraikan dalam kertas yang lain. Apa ciri bandar, apa ciri kampung Satu daripada ciri bandar, ciri kampung dalam ayat ini Adalah mengenai dengan orang badui Tak ada bahan yang berharga kampung dia Ciri bandar macam isteri ya uh, nabi isteri-isteri uh, pembesar apa nama ni um, uh, bila zarihah panggil ni falamma falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilaihinna wa atadat lahunna muttaka wa atat wahidat minhunna Sekinan Masya Allah Civilization Bandar itu sudah sampai ke peringkat Kursi, meja makan dia tu Mutaka'a ah. Boleh bersandar Empuk, ada ada ada, ada lapik dia Masa tu 4,000 tahun dulu Nak makan, nak panggil Isteri pembesar, ahli kepada dia panggil Kalau kau lupa oh, tu Datin Rosmah jadi pengurusi ni Bakti, ya, nak panggil ahli bakti mari ni Arsalat ilaihinna wa atadat lahunna muttaka wa atat kullu wahidatin minhunna diberikan tiap-tiap orang pada mereka sudu dengan gerpu dia makan dengan dengan, dengan, dengan makan maka masa tu 4000 tahun dulu makan gerpu dengan pisang dah kita lah ni pergi gerpu balik mana pergi pisah, balik mana tak tahu lagi nah maknanya kehidupan bandar ya jadi panjang lagi lah dalam kisah ni kehidupan bandar saya tak ada masa pada masa ni bersukan dan kawasan permainan arsilhu ma'ana gadan yarta wa yal'ab wa inna lahu la hafizun. Bila abang Nabi Yusuf ni ajak Nabi Yusuf tu be, Nabi aku tak beri. Pasal Nabi Yusuf belu ni belum uh, sebelum ni. Dia tengok Yusuf dek bawah bukit, dia duduk atas bukit. Tiba-tiba mari serigala mari. Kuruh. Lepas tu tengok serigala acu nak makan. Belebok. Bomi tu jatuh. Yusuf tak tahu gimana. Jadi kerana mimpi tu Nabi Yaakob gerung benar. Tak lelok abang dia ni bawa anak dia. Anak dia juga. Tapi nak bawa isum tak usah lah. Mari lah ayah kita pergi beli. Tak usah, tak Biarlah. Biar duduk rumah lah. Akhirnya abang-abang Nabi Yaakob ni rekor. Rekor, rekor, rekor. Ha, jumpa dah. Dia kata kita catch ayah. Kita waktu beat dia gi kelo dengan gi main-main. Dia rayak kaya dia rayak. Budak jatah tak boleh. Duk cakap rumah tak main. Jadi sportin no pandai pula ayah tak ada tak ada body sikit abut waktu we main lah ya Pah dia ni Yusuf ni kuruh ya tak makan duk di rumah semua kita waktu we kelo lalu makan sikit yartak yartak maknanya makan dengan lahap kerana kerana tengok pemandangan kau gapo peluh letih dah makan pun jadi lalu yartak wa yalab main jadi gapo maksud Quran nak ayat ni nak ayatnya masyarakat sejahtera tu kena ada padang permainan kalau tak ada pada permainan nak sejahtera ke mana? untuk main ogah nyor macam tu. Nah, selesai sikit main punya. Pasal pada tak ada habis. Jadi <laughs> dalam the salon ni saya ada buat permohonan pada ESCO, pada kajian eh. tepi sungai di ai apa nama ni kampung, adalah di sungai Stala tu. Mitoslah tanah tu nak buat padah, eh. Jadi harap ESCO-ESCO tolong tengoklah Dr. Patli. Amon dok juga dah minta belum lagi tak, tak lulus lagi. Jadi niatnya nuwah pada ke budak-budak kerana ambil ayat daripada yartna wa yal'am. Ada pada tu bah tapi sungai pula kak. Pakak gi hak tak lalu kau esok tak kurang lalu makan kau boleh bagi. Yartna wa yal'am <laughs> ni pada hamba. Penggunaan semua kaedah perdagangan terbuka pada pengunjung teknologi yang canggih. Teknologi ni saya tak ada kupah gini. Tapi saya nak tarik perhatian. Kita orang Islam teknologi mesti canggih. Saya ambil satu contoh saja dari segi teknologi percetakan. Dalam abad mula kita kita dahulu dalam percetakan. Rajin orang orang Islam tulis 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 khat apa semua cetak buku. Satu pengarang buat buku dia pun tulis salin salin salin. Orang putih reka mesin cetak. Pada abad ke-17. Hanya pada awal abad ke-19 mesin cetak tadi yang pertama ada di Turki. Jadi belum pada tu Azhar sendiri atas cetak di London. Kos jadi mahal jadi percetakan orang putih cepat. Percetakan orang Islam slow. Hanya, hanya, pada abad ke-19 baru orang Islam Khabar beli mesin cetak. Ni satu contoh. Banyak lagi lah contoh masa tak mengizinkan. Tetapi saya nak beritahu kita orang Islam mesti savvy teknologi. Teknologi savvy ya. Kediaman yang selesa. Alhamdulillah saya pun guna kediaman. Sebab tu guna tadi tidak gomoh dah ya. Tapi tak ada masa. Uh pada hari ini Negara yang stabil Hijrah sebagai strategi ekonomi Jadi kita Tuhan sebut Innal, in, in, innal, innal ardi wasiat mana kalau kita duduk nengung bahawa kita rasa sedar ayat ni. Kerana Tuhan kata bumi hamba ni luah. Tuhan tidak kata bumi ni luah. Bumi aku luah. Allah manjanya Tuhan dengan kita. Bumi aku ni luah. Maknanya apa? Maknanya kalau orang Kelantan nak pergi ke kerja Kuala Lumpur pergilah tu. Kalau orang Malaysia nak siapa kena pergi ke Antartika lah nego pergi. Ha, uh, gitu. Jangan kita ni duk tompok Kelantan jual tapai, jual orang berebut dalam market. Kau oh, tak apalah macam-macam tu. Hok kita hok samuda ni. Jangan nak mikir nak balik kerja Kelantan, balik kerja Kelantan. Tak ada lagu tu. Nabi Yusuf mati dia mana mayat dia? Nabi Yusuf tak balik ke Palestin. Mayat dia mati tak Mesir. Ayah dia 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 duduk Palestin, molek-molek pakak mari dok mesti berlaku jadi hijrah ni satu strategi strategi ekonomi strategi perdagangan strategi politik strategi apa tapi masa tidak mengizinkan kita tadi mengapa ekonomi penting jadi hari ni saudara adik-adik adik-adik uh, semua boleh baca saya buat ringkasan 45 hot dan saya tak ada masa kertas ni pun buat secara bela tak tak ada masa jadi uh, ekonomi penting ada senarai saya berikan saudara-saudara boleh tambah lagi senarai ni panjang lagi senarai ni saya ambil secara ringkas aku lu hadza wa astaghfirullah lazim li walakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jazakallah khairan kasira Terima kasih pada Yang Muhammad Datang Haji Husam bin Musa Dengan pembentangan Ketas kerja Yang pertama Iaitu Ibrah Daripada kisah Nabi Yusuf perancangan kebajikan dan kesejahteraan rakyat. Jadi kita buka sekitar 10 minit untuk persoalan satu dua soalan kemudian akan dijawab secara sepenuhnya oleh Yang Berhormat Dato' Husam. dipersilakan. Silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya Abdullah bin Muhammad Saleh daripada Jeli. Uh, kalau tengok sejarah cerita Nabi Yusuf dan saya tak kait dengan Nabi Yakub sana. Walaupun anak dia ramah, tapi dia sayang kepada Nabi Yusuf lebih kerana Nabi Yusuf ni ada berapa kelebihan? Eh? Selain pada fizikal, comel ke apa, IQ dia tu tinggi sikit. Lepas tu Nabi Yusuf hilang. Dia sedih lah. Jadi cerita saat ni, ya. kita learn ni, misalnya kalau kita sekali-sekala kita kena anggap kita ni ala Yaakob lah. Mana kita kehilangan Yusuf, tak tahu gimana Yusuf ni pedoh kita dengar idea dia dengar rupa parah dia lagu mana kita nak buat sekali Allah Taala yang kedua Nak cari semua layu tu Silakan deras sikit. Bunyi dah deras sikit. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Ahmad Ramadan, Muhammad. Nah, daripada Bandar Paya. ada satu soalan lah untuk nak tanya kepada Datuk uh, Berkenaan dengan, saya tertarik dengan leadership by idea Aa, Yang mana kalau kita tengok para apa, rasul Nabi semua ni Dan para sahabat sendiri pun Yang mana dia punya idea dia, Allah kurniakan Banyak maksudnya Berbeza daripada orang-orang lain lah. Uh, tertarik juga dengan nak, nak sebutnya Soalannya berkait, berkaitan dengan ekonomi lah. Kalau kita tahu Rasulullah sendiri Adalah seorang apa Ditrain ataupun dilatih Dididik oleh Allah ni Daripada kecil dia uh, Daripada umur 12 tahun Berniaga Kemudian uh, bila sampai umur 18 tahun Dah jadi seorang peniaga peringkat international Iaitu berniaga ke peringkat Syam Nak katanya seorang yang hebat dalam berbisnes dan kita sendiri sebagai rakyat Kelantan lah juga terkenal sebagai uh, rakyat yang kata uh, kata hebatlah dalam berniaga ada dalam dalam Kelantan sendiri di Pasar Siti Khadijahnya dan juga di peringkat Malaysia ramai tokoh-tokoh uh, kata usahawan, peniaga, jutawan yang berjaya. Jadi uh, bagi saya lah uh, pendapatnya nak kata bahawa kita pandangan saya melihat bahawa kerajaan Kelantan ni mungkin kurang lagi melihat apa dari pendidikan dari segi bidang usahawan ni. soalan Mungkin satu soalannya, apakah usaha yang telah dilakukan dalam bidang usahawan ini untuk pendidikan kepada rakyat lah. Yang mana apa, ekonomi ini sangat penting untuk kesejahteraan rakyat itu sendiri eh uh, yang kedua nya saya tertarik dengan kata satu terdengar satu kisah dia kata kisah Sayyidina Umar yang mana kalau sesiapa yang nak menjadi peniaga ni dia perlu ada ilmu perlu tahu kata uh, syariah maksudnya pasal jual beli muamalah yang mana jika orang seseorang itu tidak ada ilmu tu tidak dibenarkan untuk peniaga jadi nak katanya uh, setakat mana kata rakyat di Kelantan ni dididik dengan ilmu uh, ekonomi tu yang patuh syariah dan sebagainya uh, mungkin saja lah kot alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada yang bertanya dipersilakan pada yang berhormat Datuk untuk respon pada persoalan tadi dipersilakan Terima kasih kepada dua orang yang bertanya saya rasa pertanyaan pertama tu dia sendiri boleh jawab dah. Cuma saya selalu beritahu pada kawan-kawan saya dan diri saya sendiri. Kalau kita tak boleh jadi Yusuf AS, sekurang-kurangnya pelajaran ini memberitahu kita jangan sama sekali jadi abang kepada Yusuf AS. Kita nak jadi Yusuf Paya. Tapi sekurang-kurangnya jangan jadi abang dia lah. Baik. Kemudian adik yang bertanya saya gembira. Saya baru balik daripada Iran. Bukan nak pergi be belajar syiah, ya. Kita kena yakin pada diri kita sendiri. Kita di sekolah, di rumah, di pondok, di madrasah, kita diajar dengan akidah ni daripada kecil. Takkanlah pergi Iran jadi syiah selalu. Iran hari ini telah diangkat sanction dia ya, oleh bangsa-bangsa bersatu. Dulu dia boleh keluar minyak 3 juta tong satu hari. Tapi kerana sanction dia boleh keluar 300 ribu tong satu hari <coughs> Tapi saya nak cerita, saya kebetulan duduk satu hotel dengan seorang anak Kelantan Daripada kebetulan aku bangkri yang pula Nama saudara Mazlan Saya tanya dia mari buat apa Dia dapat kontrak buat lebuh raya di Iran Jadi saya ucap tahniah kepada dia Kerana Konsep innal ard Ardi wasi'ah tadi Jangan lagi kita Kelantan ni nampak Kelantan, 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 Kelantan Dunia ni lah Wah Tuhan buat Jadi Sudah kena keluar daripada Kepompong Kelantan Keluar Jadi Muda-muda ni Kalau pergi Sabah Sarawak jadi cikgu Jangan mikir nak balik Duduk sana Beli tanah Kontrol ke sana sana Buat pondok, Menegur Buat rumah Perumahan sana Apatah lagi lah gila ni Perumahan eh, Apa ni kapal terbang kita mudah connected dunia sudah connected berhubungan satu sama lain satu kes lagi saya jumpa uh, bukan Kelantan orang Malaysia dia dapat juga dalam industri minyak masa dia duduk Malaysia dia masuk tender tak pernah dapat bila dia pergi luar negara baru boleh dan keluar luar negara tu masya Allah bila saya sampai di airport, seorang budak muda mari tegur saya nama Muhammad Najib. Bukan Najib Tun Razak ya, Najib, Najib betul lah Muhammad. Najib. Saya tak kenal dia, dia mari salam. bagi mana? Mari dari baru balik pada Saudi. Dia jadi konsultan untuk uh, kereta api laju uh, Riyadh uh, Mekah Madinah. Maknanya peluang saudara ni tak sekira macam cik dalam merkit lah. Tak kira kita nak atas kursus Kurdistan macam ni dia jual itu situ lah tapi kau semua payah kau kita nak pakai tapainya tak ada macam ni tapi orang muda ni saya tengok adik-adik ramai muda ni saya nak bagi semangat ambil lah kisah Yusuf AS sekali dia tinggal bumi Palestin, bye bye ya Jadi kalau Allah tanya tadi, Tok ngulu apa tadi tanya, nak cari Yusuf mana, mana cari dalam mimpi sajalah. Ya, yeah. sekian terima kasih.